Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Amma ba'd. Alhamdulillah, sidang penonton yang dikasihi sekalian. Jadi alhamdulillah, pertama-tamanya kita memanjatkan kesyukuran hadirat Allah Subhanahu Wa Taala pada kesempatan ini dalam satu program fikrah untuk kita mengisi perkongsian ilmu yang bermanfaat untuk kita. Jadi dalam kesempatan ini saya ingin bersama-sama saudara penonton yang dikasihi sekalian untuk kita bercakap tentang pengorbanan yang bersempena dengan sambutan Hari Raya Korban Aidul Adha, yang mana kita melihat dia adalah salah satu hari kebesaran Islam yang disambut oleh semua masyarakat Islam di seluruh dunia. Jadi alhamdulillah kita melihat setelah kita memanjat kesyukuran Allah Subhanahu Wa Taala kerana kita diberi peluang pada saat ini untuk terus kita menjalani kehidupan kita, untuk kita sama-sama menyambut hari kebesaran Islam, iaitu Aidul Adha. Jadi dalam perayaan ini mengingatkan kita suatu peristiwa besar yang pernah berlaku, iaitu pada zaman lalu, kisah Nabi Ibrahim AS bersama anaknya Nabi Ismail AS. Jadi dia bukanlah satu kisah yang kita baca begitu saja, bukan satu ayat-ayat yang kita lagukan, tetapi dia merupakan satu kisah yang penuh dengan erti, dengan makna pengorbanan seorang yang beriman kepada Allah SWT terhadap perintah Tuhannya. Jadi kita lihat Nabi Ibrahim AS dalam kisahnya, setelah sekian lama meninggalkan anak isterinya, dibesarkan di tanah suci Makkah, kemudian dia datang kembali dan setelah bertemu anak kesayangannya, kemudian dia mendapat mimpi yang mana dia diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk menyembelih anaknya. Jadi ini dikisahkan dalam Al-Quran dengan satu kisah yang agak panjang, di mana Nabi Ibrahim telah memberitahu kepada anaknya Nabi Ismail tentang mimpinya, dan Nabi Ismail AS dengan kesabarannya, dengan keimanannya bersedia sehingga dia dinyatakan dalam Quran dalam kisahnya, ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insyaallah minas sabirin. Yang maksudnya, wahai ayahku, laksanakanlah, buatlah apa yang telah diperintahkan kepadamu, sesungguhnya engkau akan dapati daku ini daripada orang-orang yang sabar dengan perintah dan kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dalam kisah ini kita lihat apa yang menarik dalam kisah ini. Nabi Ibrahim AS berkorban dengan sesuatu yang sangat tinggi nilainya. Dia bukan berkorban dengan hartanya, dia bukan berkorban dengan nyawanya sendiri, tetapi berkorban dengan sesuatu yang lebih tinggi nilai, iaitu berkorban dengan anaknya sendiri, buah hatinya yang sekian lama ditinggalkan. Jadi betapa besarnya pengorbanan ini semata untuk menyahut kehendak dan perintah Allah Subhanahu Wa Taala, untuk melihat setakat mana kasihnya, cintanya kepada Allah mengatasi segala-galanya, mengatasi harta bendanya, mengatasi dirinya, dan juga mengatasi hatta anak kesayangan. Jadi inilah yang kita lihat satu pengorbanan yang sangat luar biasa. Kalau kita lihat hatta dalam hidupan makhluk-makhluk Allah SWT, binatang-binatang yang berada di muka bumi ini, bagaimana dia sanggup seorang induk, seekor induk kepada binatang, burung ataupun apa-apa juga binatang, sanggup berjuang mati-matian demi mempertahankan anaknya, yang dinilai anak itu ataupun zuriat itu sangat tinggi. Jadi Allah SWT menguji Nabi Ibrahim dengan satu ujian yang sungguh hebat, iaitu untuk menyembelih, mengorbankan anaknya. Oleh kerana Nabi Ibrahim AS dengan
kesungguhannya dengan keimanan yang tinggi di sisi Allah SWT, maka Allah SWT telah melihat pengorbanan kesungguhan Nabi Ibrahim tadi, maka Allah SWT telah pun menebus anaknya tadi dengan satu binatang korban, iaitu kibash, seekor biri-biri yang besar. Wafadainahu bizibhin azim, sebagainya yang dinyatakan Allah SWT, maka kami tebus pengorbanannya yang akan dilakukan pada anaknya dengan seekor kibash yang besar. Jadi beginilah kita lihat Allah SWT melihat kesungguhan pengorbanan Nabi Ibrahim. Sebenarnya kalau kita lihat dalam konsep pengorbanan apa yang dibuat, sebenarnya kita ini sebagai hamba Allah SWT, hamba Allah yang duduk di muka bumi ini, kita sebenarnya sedang membuat satu perjanjian, satu kontrak, satu jual beli. Jadi Allah SWT dalam Al-Quran ada yang menyatakan dalam ayatnya, firman-Nya, Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi'anna lahumul jannah. Jadi sesungguhnya Allah SWT telah membeli daripada orang-orang yang beriman itu harta benda mereka, jiwa raga mereka, iaitu dengan balasan, dengan harga yang sangat mahal, itu ialah syurga, balasan Allah SWT. Jadi beginilah kita lihat kalau kita menjalani kehidupan ini sebenarnya ada satu misi yang besar, itu bagaimana kita menunjukkan pengabdian diri kita kepada Allah SWT. Jadi dengan apakah kita akan menjual ataupun kita akan mendekatkan diri kita kepada Allah SWT untuk menunjukkan kesungguhan kita, keikhlasan kita kepada Allah SWT, iaitu melalui pengorbanan harta benda, jiwa raga dan apa-apa yang kita miliki. Jadi di sinilah letaknya antara pengajaran yang begitu mendalam dalam kisah Nabi Ibrahim AS bersama anaknya. Jadi kita lihat satu keluarga anak beranak ini, mereka ini telah diuji dengan satu ujian sangat besar, digoda dengan godaan syaitan, dan syaitan datang menggoda mereka untuk menggagalkan ujian yang besar ini, yang mana kehadiran ujian syaitan ini akhirnya dapat ditolak, ditangkis oleh ketiga-tiga anak beranak ini, Nabi Ibrahim, Nabi Ismail dan ibunya Sayyidatina Hajar alaihissalam, dengan melontar mereka hingga diabadikan dalam amalan haji ketiga-tiga jamrat. Nampak lontaran yang mana syaitan cuba untuk menggagalkan pelaksanaan perintah Allah SWT. Jadi alhamdulillah kita dapat mengambil satu pengajaran yang begitu besar dalam konsep pengorbanan yang ditunjukkan oleh Nabi Ibrahim alaihissalam bersama anaknya Nabi Ismail alaihissalam. Dan kita lihat sebenarnya dalam kehidupan kita ini, untuk kita mencapai apa juga keinginan, untuk mencapai apa juga, jadi kita perlu berkorban apa yang kita ada, masa, tenaga kita, dan terutama untuk kita mencapai keridaan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sebab itu kita dapat lihat amalan yang sangat digalakkan pada hari raya korban Aidul Adha, itulah amalan berkorban. Dan amalan berkorban ini adalah amalan yang sangat dituntut, walaupun tidak sampai wajib, tapi dipanggil, istilahnya sebagai sunnah muakkadah, sunnat yang sangat dituntut. Dan Nabi Muhammad SAW sendiri ketika dia berkorban, dia menyebutkan, inilah korbanku dan korban untuk umatku yang tidak dapat berkorban. Jadi Nabi mewakili umatnya dengan menyembelih dengan binatang-binatang korban yang begitu banyak untuk mewakili umat. Dan begitulah Nabi SAW menggalakkan untuk kita yang mempunyai lebihan harta, untuk kita berkorban demi untuk kita menginfakkan harta kesayangan kita ini kepada golongan yang susah, golongan fuqara wa masakin, dan orang yang fakir dan orang miskin, untuk membuktikan cinta kita, kasihnya kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dalam kelebihan berkorban ini kita lihat Nabi SAW menyatakan setiap darah yang kita yang kita sembelih binatang korban tadi, dan juga bulu-bulu binatang yang disembelih atau binatang korban tadi, maka kita akan mendapat ampunan dosa-dosa walaupun sebanyak bulu-bulu binatang
korban tadi. Begitu juga kita lihat Rasulullah SAW menyuruh menyuruh anaknya Fatimah untuk menyaksikan sembelihan mata korban. Jadi sebab itulah digalakkan bagi mereka yang menyertai ataupun yang berniat untuk menyembelih korban untuk menyaksikan sembelihan korban itu, demi maknanya untuk menjadi saksi pada hari akhirat dan dapat kita menyelami apakah itu ibadah korban, supaya dapat membentuk jiwa kita, melentur hati kita demi kita mentaati Allah Subhanahu Wa Taala. Dan begitu juga kita lihat ibadah korban ini, apabila seseorang itu sudah berniat dan berazam menjadi nazar, maka yang asalnya jadi sunat maka dia bertukar menjadi wajib. Kerana itu dianggap sebagai satu janji kita pada Allah SWT, maka dia jadi korban nazar menjadi wajib. Jadi semuanya semata-mata untuk mendapat keredaan Allah SWT. Dan begitu juga kita lihat hari raya korban ini, kita diberikan ruang yang begitu banyak untuk kita bertakbir, melafazkan kebesaran Allah SWT dengan ungkapan-ungkapan takbir tadi, dan juga melafazkan kesyukuran kerana kita beroleh kemenangan dalam kita menjalani kehidupan ini, dalam kita menghadapi godaan-godaan syaitan dan sebagainya. Maka kita melafazkan ini sebagai satu tanda kemenangan. Dan juga kita lihat dalam tempoh raya Idul Adha ini, kita boleh bertakbir sejak daripada terbenamnya. Menurut riwayat sejak gelincir matahari pada hari Arafah itu sudah disunatkan. Dan menurut riwayat lain iaitu bila terbenamnya matahari malam 10 Zulhijjah, maka kita sudah disunatkan, digalakkan untuk kita membanyakkan takbir sehinggalah iaitu pada hari ke-13 sebelum maghrib, pada waktu asar sebelum maghrib. Jadi gunakanlah peluang ini, mudah-mudahan kita dapat membanyakkan zikrullah SWT melalui lafaz-lafaz takbir yang kita sebut, yang kita alunkan pada setiap lepas waktu sembahyang. Dan juga di antara amalan yang digalakkan, amalan yang disarankan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu pada hari Arafah, iaitu 9 Zulhijjah yang jatuhnya untuk ini pada hari Khamis, untuk kita berpuasa sunat, dipanggil puasa sunat Arafah. Di mana Nabi SAW dalam hadis menyatakan, Siyam yaumi Arafah ahsasibu indallah ayukaffir az-zunub as-sanah allati qablaha was-sanah allati ba'daha, atau kama qala alaihi salatu wassalam. Satu hadis Rasulullah SAW, hadis sahih diriwayatkan oleh Imam Muslim, yang bermaksud berpuasa pada hari Arafah, iaitu pada 9 Zulhijjah. Aku berharap dan berdoa maka dengan puasa ini dapat mengampunkan dosa-dosa setahun sebelumnya dan setahun selepasnya, sesudahnya. Jadi kita lihat bagaimana puasa Arafah ini begitu besar sekali ganjaran, walaupun dia satu amalan sunat, tapi diberikan yang begitu besar, itu ampunan dosa daripada Allah SWT kepada kita perlakuannya. Jadi alhamdulillah, berdasarkan perkongsian kita pagi ini, para penonton, para pendengar yang budiman, mudah-mudahan kita mendapat menggunakan peluang ini dengan kita membanyakkan takbir, dengan kita berpuasa pada Arafah, dan juga tidak melepaskan peluang untuk kita berkorban. Mudah-mudahan amalan kita ini dapat mendekatkan diri kita pada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi setakat itu saja perkongsian saya. Mudah-mudahan ia mendatangkan manfaat untuk kita bersama. Aqulu qali hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.